Flavor. Dah. Eh, jangan tekan lah. Tengok dia tu. Angkat ni. Kita tengok. Hani dah tepi. Ha. Sambil-sambil tu kaki belah tu. Oh, minyak ketam. Dah. Tekan minyak. Tekan minyak. Apa dua-dua orang kata sesa je. Kaki tu juga minyak. Janganlah. The worst driving ever. Ha, lepas. Tak tu lah. Okay. Di lampu dia tu D drive. Ni turunkan ke? Okay, bismillah. Kau berhenti nanti confirm. Kau ni jatuh. Aku tak gerak. Kau lagi lah. Okay, wait. Kaki yang sama, Brad. Tekan Brad. Jangan terus keluar yuk. Kau dah macam yang Good morning, sun.